Aku dah gunakan Xiaomi Mi Band 4 ni untuk workout, and so far overall aku cakap memang satisfied gila dengan design, dengan harga dan juga dia punya apa yang dia boleh buat. Assalamualaikum and hi guys, welcome back to the episode of Tech Review, and this week we are going to talk about fitness band ataupun jam kesihatan. Apa jam kesihatan ni? Basically kalau senang nak faham, jam kesihatan ataupun fitness band adalah jam di mana yang boleh bukan saja menunjukkan waktu, tapi dia boleh bantu korang can show your heartbeat, your calorie, your step, your exercise mode. Kalau yang lebih canggih boleh ada GPS, ada tunjukkan weather and etc. So I'm going to show you something latest, I would say last month baru keluar daripada Xiaomi, which is Xiaomi Mi Band 4. Xiaomi Band 4 ni basically macam korang nampak dari luar je pun dah tahulah. The major thing dia improvement is dia punya display, color dia, okay? Dia dah yang ni ada color lah. Kalau yang Xiaomi Band 3 lebih pada macam warna putih macam gitu. And then dia yang Xiaomi Band 4 ni, Xiaomi Mi Band 4 juga adalah water resistant. Sejauh kau boleh berenang sejauh 5 meter ke dalam. And then kau boleh nampak dia boleh ada various exercise mode. So kau boleh set kau nak buat sit up, kau nak buat jogging, running, okay? And then dia ada heartbeat monitoring. So bila kau exercise, so kau punya jantung like dub-dub, so they can detect how fast it can be, is it good or not, okay? Selain tu dia ada juga color touch screen. Inilah aku rasa yang paling major, dia punya selling point, di mana bukan saja warna putih, dia ada color RGB, so lebih menarik. And then dia juga adalah notification display. So kalau ada orang message, and then kalau korang ada orang call, you can detect through your watch. And macam my wife, dia ada satu, so bila phone tinggal dalam bilik, ada orang call, dia boleh tahu. And of course, dia ada sleep and step auto monitoring. Maksudnya dia akan bagi tahu korang punya sleeping pattern. Jom kita buka. Okay, so kat sini ada dia punya watch, charging port dia, dan juga manual. So manual ni ada dalam bahasa English, Chinese, Arabian, okay? So kita buka yang ni pula. So ini adalah jam dia, Xiaomi Mi Band 4. Okay. Charging ni sangat simple. Kalau korang nak charge, first thing kau kena buka benda ni. Okay, tekan sikit. Okay, kau kena letak kat sini. Senang je, ada nampak 2 pin dekat situ. Dekat belakang ni ada macam 2 silver pellet. Okay. And then kau just cocok dekat USB port untuk charge. So yang ini kalau untuk guna macam kau nampak kat bahagian belakang ni, di mana kau akan letak dekat kau punya tangan. So dia boleh check kau punya heartbeat. So inilah dia lah. So letak je kat sini. Dan dah boleh guna. So sekarang ni Fik nak buat comparison dengan Xiaomi Mi Band 3, okay? Fik nak buat comparison dengan Xiaomi Mi Band 3. So yang sebelah kanan ni Xiaomi Mi Band 3, ini Xiaomi Mi Band 4. So kalau kau boleh nampak, dia punya permukaan surface dia ni, yang Xiaomi Mi Band 3 ni lebih macam membukit. So nak letak screen protector susah. Compare dengan Xiaomi Mi Band 4, dia lebih flat. And aku rasa sebab Xiaomi ni listen to dia customer kot, dia punya feedback. That's a good job. And then kalau kat sini bahagian touchscreen Xiaomi Mi Band 3, bila kau nak pegang sini, dia macam ada touchscreen tu, dia ada sedikit lekuk. Berbanding dengan yang sini, ini ada flat di mana kau just tekan. Okay. So size dia sama je, lebih kurang. Cumanya yang ketara adalah ini kau boleh nampak color dia lebih pada putih lah. Tapi Xiaomi Mi Band 4 dia ada color tu, hijau, biru, merah. Tak pairkan lagi lah. Jadi Fik tak tahu benda ni okey ke tak. So Fik akan bagi try
selama seminggu untuk pakai this Xiaomi Mi Band 4. Okay, harga dia lah RM149 kalau korang pergi dekat website Xiaomi atau korang pergi kat kedai store dia. And Xiaomi Mi Band 3 adalah RM129. So Fit akan bagi masa seminggu untuk cuba nak tengok does it accurate, berbaloi, ataupun adakah dia membantu korang dalam especially those who are fitness enthusiasts. So Fit akan bagi review kejap lagi. Aku dah gunakan Xiaomi Mi Band 4 ni untuk workout, and so far overall aku cakap memang satisfied gila dengan design, dengan harga dan juga dia punya apa yang dia boleh buat. So contohnya macam sekarang ni aku suka dia, memang colour dia cantik. So ini adalah step untuk hari ni, aku dah buat 4308 step. And then kalau kau boleh tengok ni adalah status. Kau boleh tengok 4308 step, distance, calorie dah terbakar. Okay. And then aku boleh tengok juga heart rate aku berapa tadi, 103. And then workout ni satu features baru yang diorang ada. Korang boleh pilih kau nak outdoor running ke, treadmill ke, cycling, walking, exercise atau workout, and full swimming. So contohnya macam katakan korang tengah running kat treadmill kan, kau buka dia kira 3, 2, 1. Okay. So dia akan adalah masa dia berapa lama, and then dia akan tengok distance dia. Dia ni ada heart rate sekali. Zone ni basically zone ni dia akan tunjuk kau punya speed, relax ke. Ni light lah, dia relax, maksudnya kau duduk tak buat apa. Kalau light ni just macam jalan relax ke apa ke. And then kalau kau ada intense, kau ada aerobic, acrobatic, semua benda tu lah. Acrobatic kot. Okay. Tekan lama sikit untuk stop. Dia boleh pause atau boleh stop. Okay, and then selain tu apa yang aku suka, ni standard boleh check weather. Kadang-kadang kita dalam office, aku nak pergi jogging kan, and then tak tahu hujan ke apa, boleh check, hujan tak jadilah. Okay, ni boleh check lah. Hari ni Sabtu, dia boleh check kalau macam ni, esok hujan. Tapi weather ni based on the internet punya accuracy lah, kadang-kadang betul kadang tak. Okay, notification ni kalau korang ada macam message masuk, macam tadi ni adalah bagi tahu duit SIMB masuk berapa. So ada detail sini lah. And then more ni basically more onto setting. Kau boleh buat alarm, kau boleh do not disturb, stopwatch. Okay, kalau tak tahulah stopwatch ni apa kan, ada music etc. Okay, ada timer sekali. So kalau dekat dia punya apps pula, okay, ni kita kena download. Ini contoh hari ni punya 4300. So dia akan synchronize. Okay, so kau boleh first kat profile ni kau boleh tukar kau punya detail, set goal seberapa. Macam aku ni gemuk, so aku punya set adalah 149 lbs, so which is dalam 72 kilo. Okay, and aku target 10,000 steps setiap hari. So boleh set lah kat sini berapa yang kau nak. Okay, ni kalau kau ada kawan yang pakai juga Xiaomi Mi Band, kau boleh link dengan diorang. And kalau kat sini kalau korang tahu, Xiaomi ni bukan saja ada Xiaomi Mi Band, tapi ada macam-macam. Dia ada watch, ada scale, ada smart shoes. So aku cakap Xiaomi ni adalah salah satu company yang cuba nak all-rounder, nak ada semua. Kat sini boleh nampak detail. Contoh macam hari ni kan, ini dia nampak tadi aku ada light walking, ada slow walking. Kat sini ada burn 136 kalori, distance, and then to the activity, aku ada swimming, aku ada exercise, aku ada treadmill. So overall aku akan cakap untuk harga RM149 ni memang berbaloi. And kalau korang memang rasa aku dah cuba banyak kali nak workout tapi macam give up, and I think this is the thing that you can invest yang tak mahal sangat, dan aku rasa akan push korang punya motivation. Okay, itu je untuk this week. And then kalau korang suka, please like, comment, share and subscribe this channel, and see you guys again next week. Bye bye.